Peristiwa berdarah Kalabakan Tanggal 29 Disember 1963 Kalabakan mungkin bukan satu nama kawasan yang segah nama kota Kinabalu iaitu Ibu Negeri Untuk Sabah Negeri di bawah bayu sekarang Namun sehingga kini ianya masih lagi berstatus pekan kecil yang terletak di Tawau Sabah Di sebalik ianya hanya satu pekan kecil Namun di Kalabakan inilah tersimpan satu peristiwa hitam yang mewarnai dunia cerita-cerita sebenar mengenai apa itu konfrontasi Indonesia-Malaysia yang berlaku sejak lama dahulu. Umum mengetahui persekutuan Malaysia dimasyuhurkan pada tanggal 16 September 1963 yang mana ianya diwar-warkan dengan satu acara gilang gemilang di Sabah mahupun di Sarawak. Dan siapa pernah menyangka bahawa walau usianya baru berusia lebih daripada satu bulan, tentera Indonesia melalui Perang Ganyang Malaysia tetap tidak pernah ambil peduli dan menghormati mengenai kewujudan sebuah negara yang baru ditubuhkan ini. Siapa pernah menyangka tawau yang dijadikan sasaran dan bukannya ibu negeri Sabah sedangkan untuk di Sarawak ibu negerinya Kuching sentiasa menjadi tempat panas untuk mereka cuba bolosi. Perlulah diingat jika diambil kira daripada segi kepentingan ekonomi Tawau juga memainkan peranan penting kerana di sinilah terletaknya industri pembalakan, penanaman getah, teh, koko serta banyak lagi untuk Sabah suatu ketika dulu. Jika diikutkan daripada segi lokasi pula, kedudukannya yang berkongsi tanah yang sama dengan sebahagian pantai-pantai milik Sabah, Malaysia melalui kawasan sebatik dan seterusnya yang lain milik Kalimantan, Indonesia. Dek kerana itulah sewaktu zaman konfrontasi, kawasan ini sentiasa menjadi titik panas kerana begitu mudah untuk dibolosi oleh tentera negara jiran. Pada akhir Disember 1963, satu batalion Regimen Askar Melayu Diraja RAMD telah dihantar ke Kalabakan untuk melindungi kawasan Kalabakan daripada terus dicerobohi oleh musuh yang telah bertindak di luar perbatasan sempadan. RAMD yang dimaksudkan adalah daripada batalion ketiga Regimen Askar Melayu Diraja. Jauh sebelum itu sebenarnya di Kalabakan sudah pun mempunyai satu balai polis yang hanya mempunyai kekuatan sembilan orang anggota keselamatan iaitu daripada pasukan polis hutan dan juga Sabah Home Guard yang juga merupakan masyarakat tempatan Kalabakan sendiri. Apabila melihat kepada kekuatan daripada unit kepolisian ini saja, kita sudah mampu mencongak sekiranya Kalabakan di perang. Apalah yang akan terjadi kelak makanya harus ada penempatan anggota tentera di kawasan tersebut. Apabila tiba di Kalabakan, apa yang dilakukan oleh anggota batalion ketiga RAMD adalah membina kubu-kubu dengan menempatkan senjata artileri mereka di kedudukan yang betul. Diperkira, base camp untuk RAMD pada masa itu adalah lebih kurang 400 ala sahaja daripada Balai Polis Kalabakan. Bezanya, oleh kerana pos Balai Polis Kalabakan dibina dahulu, Makanya kawasan sudah pun dipagari dengan pagar dawai berduri tetapi tidak untuk base camp REMD. Pada 28 Disember 1963, melalui dunia risikan, pasukan keselamatan Malaysia yang turut dianggotai oleh tentera negara Commonwealth telah menerima satu informasi tentang pergerakan anggota tentera Indonesia dengan kekuatan hampir 150 orang sedang di dalam perjalanan ke satu destinasi. Kehadiran mereka hanya mampu disedari sekitar pertengahan Disember 1963. Apabila dikatakan bahawa pasukan tentera Indonesia ini telah bersikap kasar dengan mengambil barang-barang dari sebuah kedai runcit milik seorang peniaga kaum Cina tanpa membayarnya di kawasan Serudong Laut. Berdasarkan maklumat juga dinyatakan bahawa daripada Serudong, tentera Indonesia ini melewati Serudong dan kemudiannya melalui Tarakan terus ke kawasan Selimpopon Melalui congatkan pihak anggota keselamatan berdasarkan kepada perjalanan anggota tentera Indonesia, sudah hampir pasti mereka akan cuba menyusup masuk ke wilayah Malaysia melalui kalabakan. Cuma tidaklah diketahui bilakah tarikh yang sebenar mereka benar-benar ada di wilayah Malaysia pada waktu itu. Jadi bagi memperkuatkan jumlah kekuatan tentera di Kalabakan bersama-sama dengan polis maka satu seksyen daripada platun 10 company C menyertai platun 1 company A di Kalabakan pada tanggal 29 Disember. Bermula daripada situlah mereka telah memperlengkapkan base camp mereka yang hanya ada kemah saja pada mulanya dengan membina kubu-kubu bagi menempatkan anggota dan senjata artileri mereka. Pembinaan kubu-kubu ini dibina pada setiap bahagian kiri dan kanan sebuah stor senjata mereka. Tiga buah kubu di setiap bahagian yang mana ianya mampu menampung tiga orang anggota pada setiap kubu berserta senjata. Stor senjata pula adalah sebuah rumah atap hasil ihsan seorang pengurus kepada Bombay Burma Timber Company Limited iaitu Mr. Riz yang mempunyai rumah di kawasan tersebut. Pada satu ketika, Kebanyakan anggota tentera RAMD baru sahaja selesai menunaikan solat isyak dan hendak menjamah makanan malam mereka iaitu pada kira-kira jam 8.30 malam. Pada waktu itulah tanpa pelatun 10 Company C dan pelatun 1 Company A, mereka telah diserang dengan hujan peluru dan juga bom tangan bertali arus daripada pihak tentera Indonesia. Di dalam suasana keributan inilah ada yang sempat memasuki kubu-kubu mereka dan mula berbalas tembakan dengan senjata yang ada dan di pihak pos balai polis Kalabakan pula apabila terdengar bunyi tembakan daripada arah base camp anggota tentera turut sama cuba ingin membantu tetapi belum sempat mereka sampai ke kawasan anggota tentera Malaysia balai polis mereka pula turut diserang oleh satu lagi kumpulan tentera Indonesia mereka telah bertahan sebaik mungkin walaupun jumlah kekuatan mereka amat sedikit dengan senjata apa sahaja yang ada Kejadian serang hendap ini berlangsung agak lama sehingga menyebabkan Leftenan Muda Raja Shahruddin mengarahkan anak-anak buahnya untuk menembak hanya pada ketika melihat kelibat anggota tentera Indonesia. Ini dilakukan agar mereka tidak kehabisan peluru sebelum apa-apa bantuan datang daripada pihak ibu pejabat. Hanya sekitar jam 11 malam barulah suasana senyap dan dikatakan pihak tentera Indonesia telah berjaya memboloskan diri bagi meraihkan kemenangan mereka dengan menuju ke kawasan berpaya di utara Kalabakan. Untuk tidak mahu mengambil risiko serangan semula, Maka, leftenan muda Raja Shahruddin hanya mengarahkan anak-anak buahnya untuk bersiaga di kubu masing-masing. Manakala pihak polis hutan dan Sabah Home Guard pula menanti dengan penuh syugul di balai polis mereka sambil erat memegang senjata masing-masing. Sekitar jam 3 pagi iaitu pada tanggal 30 Disember 1963, barulah bantuan tiba yang diketuai oleh leftenan muda Wan Nordin bin Wan Muhammad tiba di base camp Kalabakan. Di dalam suasana gelap itulah pelatun bantuan telah membuat segala yang termampu untuk cuba memberikan rawatan sebaik mungkin pada mana-mana anggota yang cedera dan ini termasuk pasukan keselamatan di balai polis. Apabila matahari telah menampakkan diri dan seterusnya Suasana siang sudah terang benderang akhirnya usaha penggeledahan mula dilakukan pada setiap perimeter kawasan dua pos kawalan keselamatan Malaysia di kalabakan pada ketika inilah mereka sedari bahawa serangan hendap tentera Indonesia ini benar-benar telah mengorbankan banyak korban di pihak anggota keselamatan Malaysia Peristiwa berdarah yang berlaku di Kalabakan Tawau pada tanggal 29 Disember 1963 ini menyaksikan seorang ketua company dan tujuh anggotanya gugur sebagai bunga bangsa manakala 18 orang lagi cedera parah. Diceritakan hanya satu sahaja mayat tentera Indonesia yang ditemui tidak jauh daripada lokasi pertempuran. Tersentak dengan serangan ini telah menyebabkan Perdana Menteri Malaysia iaitu Tuanku Abdul Rahman Putra Al-Hajj telah bergegas menaiki penerbangan ke Jesselton. Sekarang dikenali sebagai Kota Kinabalu. Pada hari berikutnya dan seterusnya ke Tawau bagi bersua muka sendiri dengan kesemua anggota RAMD dan polis hutan serta Sabah Home Guard yang terlibat. Di pihak tentera negara Commonwealth pula tidak mahu membiarkan pihak tentera Indonesia begitu sahaja. Mereka telah menghantar unit tentera Gurkha yang sebelumnya bertugas di Sarawak untuk mengambil alih posisi keselamatan di Kalabakan dan seterusnya menjejaki musuh sehingga sampai ke lubang cacing. Di dalam siri-siri ini sahaja dikatakan 20 orang tentera Indonesia berjaya dibunuh manakala 50 orang lagi berjaya ditangkap hidup-hidup sementara bakinya bertempiaran lari ke wilayah mereka sendiri bagi mengenang akan peristiwa pertempuran di Kalabakan ini telah ditanam 8 batang pokok kelapa sebagai satu simbolik jumlah 8 orang anggota keselamatan Malaysia yang terkorban di kawasan tersebut. Selain itu, dua tugu peringatan turut dibina iaitu satu di lokasi pertempuran manakala satu lagi di bandar Tawau yang menjaksikan kesemua nama-nama anggota tentera yang terkorban dan cedera dicatatkan nama mereka di tugu peringatan tersebut. Ini adalah di antara rentetan perang yang berlangsung tidak perlu sebenarnya tetapi di atas keegoan seorang pemimpin besar yang bercita-cita untuk meluaskan wilayahnya sehingga tidak menghormati kewujudan sebuah persekutuan yang baru dibentuk iaitu Malaysia yang baru sahaja berusia sebulan pada ketika pertempuran berlaku. Pengorbanan anggota keselamatan Malaysia turut tidak dilupa dan mereka telah berjuang bukan untuk satu sandiwara tetapi bagi memastikan bahawa kita terus kekal merdeka sehingga sekarang. Terkait pembentukan Malaysia, insiden berdarah kelabakan sukar dilupakan seorang veteran polis hutan yang terlibat dalam pertempuran itu pada 29 Disember 1963. Mail alias Gading Malonti, 79 tahun, menyaksikan 8 anggota tentera terkorban manakala 18 yang lain cedera dalam serangan itu.